susulan perkembangan politik Perak yang menyaksikan Datuk Seri Faizal Azumu hilang majoriti sokongan, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah dijadual bertemu dengan tiga pengerusi parti mewakili Pakatan Harapan, iaitu pengerusi DAP Perak, Ngah Komeng, pengerusi PKR Perak, Fasha Wafa Salvador Rizal Mubarak dan pengerusi Amanah Perak, Azmuni Awi jam 11 pagi ini. Paras air sungai Golok Rantau Panjang Kelantan terus menunjukkan tren menaik dengan bacaan 9.41 meter melebihi paras bahaya pagi ini. Susulan pergaduhan kerana berebut pelanggan di hadapan Plaza Loyat, polis menahan seramai 42 individu ditahan untuk siasatan lanjut. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.